Hai hai hello selamat kembali ke channel Akal Ria Miko Jadi untuk kali ini kita nak bincangkan sedikit berkaitan dengan list comprehension Jadi apakah itu list comprehension? List comprehension ini adalah satu sintek yang lebih pendek untuk kita mencipta satu list berdasarkan certain kriteria yang kita inginkan Jadi dekat sini saya ada satu contoh okay, Di mana dekat sini saya ada satu list uh, list buah-buahan dan saya ada lebih kurang uh, berapa sini uh, dalam 20 jenis buah-buahan dalam uh, list ini jadi okay, jadikan katakan saya nak create katakan saya nak buat satu lagi list baru berdasarkan uh, the, dengan item yang kita ada kat sini lah ok jadi apa yang saya kena buat adalah katakan list 1 sama dengan uh, tak kita kena follow for root in fruits okey jadi kita loop setiap elemen yang ada dalam uh, list fruits yang sedia ada ini okey jadi for fruit in fruit so uh, list satu dot append fruit okey uh, jadi basically apa yang kita buat sekarang ni adalah kita create satu list kosong Okay list satu Kita loop list fruits yang sedia ada ini Okay dan kita masukkan uh, item daripada fruit ini ke dalam kita punya list baru kita. Jadi kalau kita printkan uh, list satu sepatutnya kita ada salinan salinan buah-buahan yang kita ada dalam uh, list dia dah nampak. Okey. Jadi katakan kita nak dapatkan buah-buahan yang hanya uh, yang bermula dengan huruf d. Okey, jadi kita akan letak uh, satu if statement kat sini if a uh, root dot a uh, start with d uh, ataupun d. Okey, kita boleh jadikan benda ni lower case lah. lower start with d. Okey, macam tu. Alright. So kalau buah tersebut bermula dengan huruf D maka baru kita masukkan dalam list baru kita ini. Jadi kalau kita run kan kita hanya dapat ha, dua jenis buah ni lah. Date and durian. Sebab dalam list kita ni kita hanya ada dua buah yang start daripada huruf D. Okey, jadi kalau kita nampak sini yang pertama sekali kod kita ni tak berapa cantik. Okey. Ha, yang pertama sekali kita ada empat baris kod dan kita ada lebih kurang uh, dua level of indentation. Okay, dua level of indentation ni maybe boleh diterima pakai lagi lah. Cumanya, kita boleh tulis benda ni dengan cara lebih pendek, lebih ringkas dan lebih mudah untuk kita baca. Iaitu, okay, kita menggunakan list comprehension. Okay, list dua. Okay, first kali kita akan create satu variable untuk simpan kita punya data. Okay, saya namakan list dua lah. Dan kita akan buat satu bracket petak. Dan di dalam bracket petak ini kita akan kata fruit. Okay. For fruit. In fruits. Okay. If. Fruit dot lower. Dot start with D. Okay. Jadi. Sekarang kita hanya ada satu baris kod. Satu baris saja. Tetapi satu baris kod ini menjalankan satu kerja yang sama dengan apa yang kita tulis dekat atas ni. Okey, hasil ni sama sebiji. Jadi kalau saya runkan kod ini, uh, clear dulu action list okay, nampak kita still dapat hasil yang sama tetapi kod uh, baru yang kita buat ini lebih ringkas dan juga lebih uh, mudah untuk kita baca di mana kita kata sini kita nak create uh, kita nak create satu list okay, kita nak create satu list di mana list ini uh, elemen dia adalah fruit di mana fruit ini kita dapat daripada fruits okey. So uh, fruit for fruit in fruit maknanya kita dapatkan elemen fruit di mana fruit ini kita ambil daripada uh, list fruits yang ada kat atas ni. Okey. If if elemen tersebut okey bermula dengan huruf D. Ha. ini adalah list compression jadi dia lebih ringkas lah satu line je kita akan dapat hasil yang sama ok ataupun okay. kita buat satu lagi satu list compression yang baru list 3 sama dengan i for i in range 10 if i modulus 2 sama dengan kosong so basically apa yang kita buat sekarang adalah Oh saya lupa N kita tinggal Okey, So apa yang kita buat sini adalah Satu list baru Di mana list ini akan mengandungi nilai I Di mana I ini adalah satu nilai genap Okey, So I modulus 2 sama dengan kosong Ini adalah nilai genap Okey, di mana I ini daripada range kosong hingga uh, 10 9 lah sebab 10 tu adalah eksklusif Jadi kita sepatutnya eh, dapat nilai genap Daripada kosong hingga 9. Okey, nampak ni list 3 kita. So ini adalah list comprehension. Okey, tambahan. Um sini kita kata kita nak create satu list di mana satu list ini mengandungi nilai genap daripada 0 hingga 9. Jadi macam mana kalau kita nak create satu list? Okey, kita kata list ni mesti mengandungi uh, satu nilai antara 0 hingga 9, okey. Di mana setiap nombor ganjil kita akan replacekan nombor tersebut dengan kata uh, ganjil. So caranya adalah, okay, yang pertama sekali uh, saya buat salinan ini dulu. Okay. So kita kata ini adalah list empat. So kita akan padam if statement dekat belakang ini. Okay. Sebab if statement dekat belakang ini hanya sebagai satu selection. Uh, tujuannya tujuan dia adalah kita kata, okay, kita akan... Uh, kita akan terima elemen I ini sekiranya I ini modulus 2 sama dengan kosong. Okey. Ha, uh, dia sebagai satu uh, filter je lah. Okey. Tapi sekarang ni untuk kes kita ni kita akan kata kat depan ni, Kita kata I if I modulus 2 sama dengan kosong. Else kita kata ganjil. Okey. So, um, yang sekarang ni, if statement kita ni berada di depan, ok? Jadi, uh, ini berbeza ya dengan if statement yang ada kat belakang tadi. So, if statement yang ada kat belakang ini, ok, dia kata, kita akan terima nilai I ni sekiranya nilai I ni true kepada statement yang kita buat dekat belakang ni. Okay? baru kita um, ambil kiralah lah nilai I ni. Tapi dalam kes ini, kita akan ambil kira semua nilai I. Okay? Daripada kosong hingga sembilan tu, kita akan ambil kira semua. Tetapi kita akan simpan nilai i itu, okey, kita akan ambil nilai i itu dan simpan dalam disk kita ini hanya sekiranya a uh, i itu adalah genap. Okey, sekiranya i itu tidak genap baru kita kata ganjil. Jadi so, kalau saya run kod ini kita akan nampak okey, kosong, ganjil, 2 ganjil, 4 ganjil, 6 ganjil, 8 ganjil. Jadi dia dia mengambil kira semua nilai I. Cuma bezanya kita kata dekat sini. Okay. Kalau saya bahagikan benda ini kepada uh, section. So ini adalah section yang pertama. Di mana uh, dalam section yang pertama ini. Okay. Yang saya highlight inilah Okay. Ini di mana ini adalah proses dia mengambil uh, data sebagai elemen kepada kita punya list baru ini. Okay. Jadi so apa data yang dia akan ambil adalah dia akan ambil i sekiranya i itu adalah genap okey kalau dia bukan genap maka dia akan ambil a uh, string ganjil sebagai elemen kepada list kita ini okey di mana i ini okey ini adalah section se, satu section yang seterusnya okey section yang kedua di mana yang saya highlight ini di mana a uh, elemen i ini for i elemen i ini kita dapat dia daripada satu range 10 iaitu 0 hingga 9 lah okay? dan kalau kita compare dengan apa yang kita tulis dekat atas ini okey ini adalah section yang pertama yang saya highlight ni okey di mana kita kata kita akan ambil elemen i itu sebagai elemen baru dalam list 3 kita ini okey dan section kedua dia di sini okey di mana i ini kita ambil dia kita jumpa dia daripada range 10 iaitu aa, satu nilai antara 0 hingga 9 lah dan kita ada section yang ketiga di mana section, uh, yang bahagian yang ketiga ini dia kata uh, kita just ambil kira elemen I ini sekiranya I itu adalah genap. Uh, itu bezanya lah antara yang list tiga ni dengan list empat ini. Okey. So kalau saya gabungkan okay, kalau saya kata dekat sini okay, if I modulus 2 sama dengan kosong oh silap, bukan n kan? kita nak modulus, okey jadi agak-agak apa yang akan berlaku okey, so kita kata kita akan ambil nilai i sebagai elemen baru kita sekiranya i itu ada kenal kalau tidak kita akan ambil string ganjil sebagai elemen baru kita okey, di mana elemen i ini uh, kita jumpa daripada range 10 dan sekiranya I ini, okay, kita kita hanya ambil kira elemen I ini sekiranya dia adalah genap. So agak-agak list 5 ni apakah output dia? Jadi mari kita lihat. Okay nampak list 5 kita ni. Dia hanya mengambil kira nombor genap. Dan kita tiada perkataan ganjil dalam ini kerana aa, satu baris dekat belakang. If I menulis 2 sama-sama dengan kosong. Bermakna dia hanya akan mengambil kira elemen i ini sekiranya i ini genap bermaknanya mustahil untuk kita dapat ganjil so uh, else dekat sini ni okay, if else dekat sini ni sebenarnya tidak diperlukan sebab mustahil untuk elemen i itu menjadi ganjil kerana dia telah filter out lebih awal sebelum dia mengambil kira elemen tersebut okay So saya rasa saya akan uh, staykan je list 5 ni dekat sini supaya korang boleh check balik kod ini dalam GitHub nanti. So um saya rasa itu saja apa yang saya nak bincangkan berkaitan dengan list comprehension ini. Harap korang dapat faham. Okay, harap korang dapatlah input daripada apa yang saya cuba nak sampaikan ini dan uh, semoga kita berjumpa lagi.